Salam kawan-kawan, saya ucapkan terima kasih kepada para penonton yang menonton channel ini. So, saya hanya ada sedikit lah yang saya nak ceritakan di sini. So, apa yang saya harap ini sebagai satu iktibar kepada parti-parti yang berkenaan dalam PRU ke-15 ini nanti. Harus dilihat sisi ini betul-betul. Ini saya tegaskan, ini kenyataan betul ya. Ini sepertinya saya ini buat satu andaian, tetapi ini reality yang memang harus mereka terima. Mereka harus cek ini. PRU ke-15 nih, ingat. Ini saya sepertinya seorang yang sok tahu, tetapi betul-betul saya tahu. Ini ada hakikatnya. Tapi kalau kita nak buktikan sesuatu, ini yang akan mereka katakan, buktikan benda ni. Tapi tidak perlu saya nak buktikan, tidak perlu saya nak mengatakan diri saya siapa dan kenapa saya tahu. Ini bukan orang cerita ke saya, ini pengalaman saya sendiri. Oke? Kenapa saya kata benda ni ada musuh dalam selimut? Saya tidak mengatakan penjawat awam kita ini tidak bagus. Saya kata penjawat awam kita bagus. Tetapi kalau kita nak kata mereka netral, oke, boleh. Penjawat awam semua tidak payah mengundi. Itu baru saya kata menjadi. Dan kita lihat suara rakyat. Kalau betul-betul nak setuju dengan apa yang saya katakan ini, penjawat awam tidak payah mengundi, polis tentera tak payah mengundi. Paling parah adalah di undi pos. Saya sebenarnya jujur ini tidak menduga bahawa Pakatan Harapan di PRU ke-14, saya tidak menjangka mereka boleh menang. Tapi suara keramat rakyat ini membuat mereka menang. So bagus. Kerana apa? Saya hanya menjangka mereka hanya hampir-hampir menang, tidak boleh menang. Kerana itulah ada musuh dalam selimut ini yang daripada dalam. Seperti kalau yang kita tahu undi pos dan berbagai-bagai lagi dalam kerajaan sendiri. Ini hakikat yang kita perlu terima, yang memang sudah sampai keluar pun di TV. Kita ambil contoh kepada apa yang berlaku kepada pilot kita, yaitu Major Zaidi. Itu saja sudah terbukti. Itu yang kita nampak kecil. Sebenarnya bertahun-tahun benda ni, setiap kali pemilihan raya berlaku benda ni sebenarnya. Tapi benda ni siapa yang bersuara, sanggup kau nak kena buang kerja. Itu saja. Ini hakikat yang kita perlu terima. Memang kritikan ini agak pedas, tetapi kita sebagai rakyat dan sebagai seorang yang bertanggung jawab juga kepada negara, kita harus tengok sisi ini. Itu saya kata benda ini harus. Selepas ini pilihan raya, ambil betul-betul ini. Tengok dan lihat. Saya nak pilihan raya dan saya nak politik kita ini bersih. Itu saja. Sebagai rakyat, kalau politik kita bersih, negara kita akan membangun. Bila membangun, peluang pekerjaan ada. Bila peluang pekerjaan ada, keadaan minda rakyat jadi sihat dan mereka boleh membangunkan negara ini dengan setaraf dengan negara-negara maju yang lain. Tetapi kalau minda kita masih diblok dengan seperti ini, dengan isu rasuah, dengan isu berbagai-bagai isu lah, dengan gangsterisme, ini salah satu yang orang takut. Pihak keselamatan kita bukan tidak baik, tetapi mereka juga tidak mampu. Jadi kalau kita semua tidak bekerja sama dalam hal ini, bermulanya daripada politik, bawa ke arah ini tadi, ini akan menjejaskan imej negara kita. Memang mungkin kerana banyak, kalau nak katakan semua tidak, tetapi hampir-hampir rata-rata rakyat Malaysia tidak banyak yang keluar negeri. Kita ambil peratusan lah. Kalau dalam 100% rakyat Malaysia ini tadi, yang keluar negeri cuma mungkin dalam 20 ke 30 orang. 20 ke 30%. Jadi tidak banyak. Jadi mereka duduk di dalam Malaysia ini tadi, seolah-olah mereka tidak merasakan apa-apa. Tetapi bila mereka yang dah pernah pergi ke luar negeri, mereka akan merasa sesuatu yang ada kekurangan lagi. Jadi minda-minda anak muda yang balik daripada luar negeri, yang nampak ini semua, yang bertokohnya baik kepada rakyat, seperti kita lihat
YB Rafizi itu semua, mereka nampak ini. Mereka coba nak membangunkan. Mereka sanggup tinggalkan kerja-kerja yang bagus. Mereka sudah menjawat kerja-kerja yang bagus. Seperti saudara Rafizi, bukan kerjanya cokia-cokia dulu. Kalau dia tidak terjebak dengan politik, gaji dia lebih baik. Mungkin 10 kali ganda gaji dia di luar dengan gaji yang ada yang dia jadi YB lah apa semua itu. Tapi karena dia mengingatkan tanggung jawab dia kepada negara, dia coba pulang dan ingin membantu. Seperti itu. Dan ramai lagi anak muda yang lain yang tidak terjebak dengan politik, tetapi mereka ingin menyuarakan suaranya. Orang akan berpandangan bahwa benda ini, ini siapa dia nih? Inilah pandangan yang saya katakan. Pandangan orang Malaysia ini selalu membuli sesama orang. Karena saya kata macam tu, dia lihat, contoh ini saya buat video, mereka akan mengatakan, ini siapa dia nih? Itulah masalah yang ada di Malaysia ini. Dia tidak pernah nak menghargai orang lain. Yang dia pikir, dia sekarang nih mempunyai kedudukan besar, kedudukan tinggi, dia punya kuasa, dia punya uang. Dan dia merasa diri dia sangat besar lah. Seperti itu. Tetapi mereka dah silap di situ. Ini kalau kita nak lihat pola politik Malaysia ini. Tetapi mereka tidak melihat lagi ke arah-arah ekonomi, ke arah orang lain. Bangsa-bangsa lain semakin maju. Saya tidak mau mengatakan bangsa apa, karena saya sendiri pun Bumi Putra. So saya nak katakan orang Bumi Putra ini hakikatnya seperti ini. Bermegah-megah dengan kekuasaan, bermegah-megah dengan harta yang sedikit mereka ada. Saya nak katakan, kita lihat daripada listing jutawan Malaysia, itu sudah memalukan diri kita seorang Bumi Putra. Sudah cukup lah. Tidak payah kita nak menunjukkan kesombongan kita yang pada saya amat bodoh. Jadi inilah yang saya katakan. Kita bertelagah dengan hal politik, daripada kampung sampai ke bandar kita nak bertelagah hal politik. Karena apa? Di zaman mereka memerintah dulu, zaman-zaman dahulu memerintah, saya dapat rasa itu semua. Memang banyak benefit yang ditaburkan selepas Tun memerintah. Banyak benefit yang ditaburkan. Duit itu dihambulkan macam ni. Tujuannya untuk menyedapkan penjawat awam dan orang-orang kampung sedapat sedikit. Penjawat awam lah yang dapat banyak. Tujuannya untuk apa? Penjawat awam kita ada berapa? Banyak kan? Inilah mata dan telinga yang mereka gunakan. Tapi untunglah jadi penjawat awam di zaman mereka. Jadi dapat duit banyak. Dapat bonus ini, dapat bonus ini. Macam itu. Jadi begitulah ceritanya. Dan satu lagi hal, kenapa dah terjadi macam ni? Itulah saya kata ada musuh dalam selimut. Benda ini terjadi sekarang nih sampai menjadi huru hara. Setelah itu politik ini dia begini, politik ini huru hara. Jadi mereka mungkin menambahkan simbah dengan minyak supaya dapatlah kerajaan baru yang kita ada hari ini, dan mereka berharap akan dapat benefit yang seperti dulu ini. Ini sikap orang kita yang tidak mau berubah, yang masih mau seperti itu. Saya tengok pemerintahan Tun ini yang baru ini. Sebenarnya Tun punya pattern untuk dia nak memerintah. Memang pattern dia macam ni. Karena dia tidak suka mengagihkan duit itu kepada rakyat, tetapi dia suka melihat satu pembangunan itu yang terlaksana dan akan mendapat benefit kepada rakyat. Dan benda ini berpanjangan untuk jangka panjang. Bukan dapat hari ini, tapi dalam waktu 2-3 bulan dah habis. Bukan macam tu. Tapi kita yang anak muda seperti saya hari ini berpikiran nak hari ini. Yang 5 tahun akan datang, yang 10 tahun akan datang, yang akan datang itu lantak lah seperti itu. Itu sikap lah. Jadi begitulah hakikat yang orang Malaysia ini tidak dapat nak terima. Dan saya tidak menyalahkan, saya minta maaf lah kepada penjawat awam. Tetapi saya tidak mengatakan Anda yang berasa tidak bersalah itu ya saya minta maaf. Tetapi hakikat kalau memang betul Anda
duduk di sana, Anda rasa itu. So tidak payah kita nak berselindung, benda yang salah memang ada. Jadi itu hakikat ya. Saya minta maaf di situ. So saya harap benda ni pilihan raya akan datang daripada pihak mana, mau pembangkang, mau daripada yang jadi kerajaan sekarang. Saya harap telus di situ. Saya tidak mau seperti yang berlaku yang dulu. Kalau kata saya tidak tahu yang terbaru ini, mungkin undi pos agak baik. Saya harap di situ mereka memantau undi pos itu dengan baik. Saya nak orang yang undi pos itu betul-betul orang yang undi pos itu. Jangan undinya saja yang dah pergi tapi orangnya tidak pernah mengundi. Ini berlaku. So jangan kata kenapa saya tahu benda ni, itu tak perlu. Tapi saya tahu benda ni dan saya sendiri pun alami benda ni, jadi itu saya cerita di sini. Okey, sekian, terima kasih. Saya harap benda ni manfaat. Benda ni macam sedikit punya ni tapi baik untuk parti-parti. Jadi saya harap parti-parti ambil take action benda ni supaya manfaat kepada parti anda semua. Okey, sekian dari saya harap manfaat. Okey, thank you.